Dan ingin dimaklumkan, ada satu kluster baru telah dikenal pasti di Kuching, iaitu kluster Taman BDC melibatkan sejumlah 37 kes. Dan ini juga melibatkan perhimpunan tabligh iaitu case index dan telah menjangkiti keluarga, ahli masjid dan juga rakan sekerja, iaitu melibatkan 3 generasi. Dan kluster yang lain tiada pertambahan setakat ini.